Salam sejahtera saya ucapkan kepada murid-murid. Saya mendoakan murid-murid sihat-sihat belaka. Hari ini saya, Ahmad Aisar, akan mengajar ekonomi tingkatan 5 bertajuk Sekatan Perdagangan. Saya berharap murid-murid sudah bersedia. Sebelum kita mula, anda dikehendaki mengimbas kod QR pada paparan untuk mendaftar kehadiran anda. Sila isikan borang pendaftaran tersebut. Ibu bapa dan penonton yang lain juga digalakkan mendaftar kehadiran anda. Terima kasih atas kerjasama anda semua. Jom lihat paparan skrin ini. Lambakan barang murah boleh mengancam keselamatan pengguna dan negara. Peniaga menjual barang import yang berkualiti rendah, tidak mesra pengguna dan memudaratkan kesihatan. Isu ini berkaitan dengan lambakan. Lambakan berlaku kerana kemasukan barang import secara besar-besaran. Gambar kedua pula menunjukkan produk peladang luar negara mendominasi pasaran tempatan. Berdasarkan kedua-dua gambar tadi, apakah tindakan yang boleh diambil oleh kerajaan untuk mengatasi masalah lambakan barang import? Murid-murid boleh cuba fikirkan. Sebelum saya memberi jawapan, saya terangkan dulu objektif pembelajaran kita pada hari ini. Di akhir pembelajaran, murid-murid dapat menyatakan sekurang-kurangnya 3 jenis sekatan perdagangan antarabangsa. Yang kedua, menghuraikan sekurang-kurangnya 3 jenis sekatan perdagangan antarabangsa. Dan yang ketiga, menganalisis kesan subsidi ke atas pasaran barangan. Terdapat 6 bentuk sekatan perdagangan antarabangsa, iaitu tarif, subsidi, kuota, embargo, kawalan pertukaran asing dan akhir sekali sekatan bukan ekonomi. Mari kita belajar maksud tarif. Tarif merupakan cukai yang dikenakan atas barang yang diimport dari luar negara. Ia merupakan satu bentuk sumber hasil negara. Ingat lagi apa yang dimaksudkan dengan hasil negara? Kerajaan mengenakan cukai ini bertujuan untuk melindungi pengeluar tempatan, menyekat penawar barang import dan mengatasi masalah lambakan. Tarif akan menyebabkan harga import meningkat dan secara relatifnya lebih mahal berbanding dengan harga barang keluaran tempatan. Jom kita lihat contoh barang-barang yang dikenakan tarif. Antaranya, buah-buahan, minyak wangi dan kenderaan. Terdapat 2 jenis tarif, iaitu tarif spesifik dan tarif ad valorem. Tarif spesifik merupakan cukai tetap atas setiap unit barang yang diimport. Sebagai contoh, kerajaan mengenakan tarif RM300 untuk setiap unit mesin yang diimport. Manakala tarif ad valorem pula merupakan cukai yang dikenakan mengikut nilai barang yang diimport. Sebagai contoh, kerajaan menetapkan penguntipan cukai sebanyak 10% terhadap jumlah nilai kasut yang diimport. Berdasarkan tarif spesifik yang ditentukan oleh kerajaan, jika syarikat X membeli 100 buah mesin, jumlah tarif yang perlu dibayar ialah RM30,000. 100 buah mesin didarab dengan RM300 setiap mesin. Bagi tarif ad valorem, ia tidak berdasarkan kuantiti barang tetapi berdasarkan jumlah nilai barang. Syarikat Y telah mengimport kasut sebanyak RM150,000. Sekiranya kerajaan mengenakan kadar tarif sebanyak 10%, maka syarikat Y perlu membayar RM15,000. Iaitu jumlah nilai RM150,000 didarab dengan 10%. Subsidi pula merupakan bantuan kewangan yang diberikan oleh kerajaan kepada pengeluar tempatan. Tujuannya adalah untuk mengurangkan kos pengeluaran. Ini membolehkan pengeluar tempatan bersaing dengan pengeluar negara asing.
pemberian subsidi akan menyebabkan harga barang keluaran tempatan menjadi lebih murah. Murid boleh lihat, harga sebenar petrol RON 95 ialah RM2.35. Selepas pemberian subsidi sebanyak 45 sen, petrol dijual pada harga RM1.90. Paparan ini menunjukkan subsidi yang diberi oleh kerajaan untuk mengurangkan beban bayaran bil elektrik sempena pandemik COVID-19. Kuota merupakan had maksimum bagi sesuatu barang yang boleh diimport dalam jangka masa tertentu. Ia merupakan sekatan perdagangan terhadap jumlah barang yang boleh diimport dalam suatu jangka masa tertentu. Tujuan menetapkan kuota adalah untuk melindungi industri muda tempatan dan menyekat penawaran barang import. Paparan seterusnya adalah contoh kuota yang dikenakan oleh kerajaan. Kuota dikenakan ke atas kereta import, MITI, Ministry of International Trade and Industry atau Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri mengurangkan kuota tahunan pemegang AP atau Approved Permit, iaitu lesen untuk mengimport dan mengeksport kereta. Embargo adalah perintah larangan atau pemulauan perdagangan terhadap negara tertentu. Dasar embargo hanya akan dijalankan untuk menjaga keselamatan atau kepentingan negara. Kesan dasar ini adalah mengurangkan persaingan barang import negara tertentu dengan pengeluar tempatan. Contoh tindakan embargo, kerajaan Malaysia tidak membenarkan import barangan pertanian dan peralatan pertahanan dari negara Israel. Kawalan pertukaran asing merupakan dasar kerajaan mengehadkan pembelian pertukaran asing oleh pengimport tempatan. Tujuan dasar ini adalah untuk mengawal kemasukan barang import dari negara tertentu. Pengimport yang ingin membeli barang atau perkhidmatan dari negara lain perlu memperoleh dan membuat bayaran dengan menggunakan mata wang negara pengeksport. Jika kerajaan mengehadkan pembelian pertukaran asing, pengimport terpaksa mengurangkan importnya. Contoh ini menunjukkan seorang pengimport tempatan terpaksa mengurangkan pembelian barang dari negara Amerika Syarikat kerana dasar kawalan pertukaran asing. Saya ingin membeli USD 500,000 untuk membeli barang dari negara Amerika Syarikat, dinyatakan oleh pengimport. Saya hanya boleh meluluskan pembelian anda sebanyak USD 300,000 kerana ia saja baki peruntukan untuk USD tahun ini. Encik perlu mengurangkan pembelian barang anda dari negara Amerika Syarikat, dinyatakan oleh wakil bank pusat. Sekatan bukan ekonomi ialah sekatan yang dikenakan dalam bentuk undang-undang, peraturan atau syarat-syarat tertentu ke atas barang import. Tujuan sekatan ini adalah untuk menjamin keselamatan dan kesihatan rakyat negara. Barang yang diimport perlu mematuhi undang-undang, peraturan atau syarat yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Produk yang memudaratkan pengguna, tidak menepati mutu, tidak mematuhi undang-undang kesihatan dilarang masuk ke negara. Berita yang dipaparkan menunjukkan negara Singapura telah melarang sejenis salad yang diimport dari Malaysia. Singapura telah mengesan tahap tinggi fipronil, sejenis racun serangga pada salad tersebut. Produk makanan yang gagal dalam pemeriksaan penguasa agromakanan dan veterina atau AVA dan ujian makmal tidak dibenarkan untuk dijual. Ini adalah contoh sekatan bukan ekonomi. Produk yang diimport perlu mematuhi peraturan dan syarat tertentu. Ujian makmal atas pemeriksaan mutu akan dijalankan oleh pihak berkuasa. Murid-murid, masa untuk menguji kefahaman anda
tentang bentuk sekatan perdagangan antarabangsa yang telah diajar tadi. Soalan 1. Bentuk sekatan yang manakah dapat menurunkan harga barang ekspor Malaysia? A. Tarif, B. Subsidi, C. Embargo dan D. Kawalan pertukaran asing. Jawapannya ialah B. Subsidi. Kata kuncinya ialah menurunkan harga barang ekspor. Pemberian subsidi mengurangkan kos pengeluaran barang ekspor dan seterusnya menurunkan harga barang ekspor. Soalan 2. Sekatan dalam bentuk undang-undang, peraturan atau syarat-syarat tertentu terhadap sesebuah negara ialah A. Subsidi, B. Embargo, C. Sekatan bukan ekonomi, D. Kawalan pertukaran asing. Kata kuncinya ialah undang-undang, peraturan atau syaratnya. Maka jawapannya ialah C. Sekatan bukan ekonomi. Soalan 3. Sekatan perdagangan yang mendatangkan hasil kepada kerajaan ialah A. Tarif, B. Kuota, C. Embargo, D. Kawalan pertukaran asing. Jawapannya ialah A. Tarif. Sekatan yang mendatangkan hasil ialah tarif kerana ia merupakan hasil cukai negara. Soalan 4. Kerajaan mengawal pembelian dolar Singapura oleh pengimport tempatan. Sekatan tersebut ialah A. Tarif, B. Kuota, C. Embargo, D. Kawalan pertukaran asing. Kata kunci ialah mengawal pembelian dolar Singapura. Kawalan pertukaran asing menghadkan pembelian pertukaran asing oleh pengimport. Maka jawapannya ialah B. Kawalan pertukaran asing. Soalan 5. Kerajaan hanya membenarkan pengimport tempatan mengimport sebanyak 10,000 unit barang elektrik dari Jepun. Sekatan tersebut ialah A. Tarif, B. Kuota, C. Embargo, D. Kawalan pertukaran asing. Kata kuncinya ialah hanya untuk membenarkan pengimport sebanyak 10,000 unit. Kuota menghadkan kuantiti maksimum barang yang boleh diimport. Jawapannya ialah B. Kuota. Soalan ke-6. Sekatan yang merupakan larangan mengimport barangan dari negara tertentu atas alasan keselamatan atau kepentingan negara. Sekatan tersebut ialah A. Tarif, B. Kuota, C. Embargo, D. Kawalan pertukaran asing. Larangan keselamatan atau kepentingan negara merupakan kata kuncinya. Syabas bagi murid-murid yang dapat menjawab latihan pengayaan ini dengan betul. Jawapannya ialah C. Embargo. Maklumat yang dipaparkan adalah berkaitan dengan suatu jenis subsidi yang diberi kepada pesawah. Murid-murid, pernahkah anda fikir tentang kesan dasar kerajaan ini terhadap pasar beras tempatan? Marilah kita lihat kesan pelaksanaan subsidi kepada ekonomi negara. Sebelum berlaku perdagangan antarabangsa, keseimbangan pasaran dicapai apabila keluk permintaan D kosong, D kosong bersilang dengan keluk penawaran S kosong, S kosong. Titik keseimbangan pada E kosong. Tingkat harga keseimbangan dicapai pada P kosong. Dan kuantiti keseimbangan dicapai pada Q kosong. Selepas berlakunya perdagangan antarabangsa, penawaran barang akan meningkat kerana dalam pasaran wujud barang keluaran tempatan dan barang import. Keluk penawaran beralih ke kanan dari S0-S0 ke S1-S1. Keluk penawaran S1-S1 bersilang dengan keluk permintaan D0-D0 pada titik keseimbangan E1. Tingkat harga beras dicapai pada P1 dan jumlah kuantiti permintaan beras adalah 0Q2. Pada tingkat harga P1, jumlah penawaran beras dalam negara adalah sebanyak 0Q1.
dan jumlah penawaran beras diimport adalah sebanyak Q1 dan Q2. Selepas pemberian subsidi, pengeluar tempatan akan meningkatkan penawaran beras. Tindakan ini akan menyebabkan jumlah penawaran beras dalam pasaran meningkat. Keluk penawaran akan beralih ke kanan dari S1, S1 ke S2, S2. Keluk penawaran S2, S2 akan bersilang dengan keluk permintaan D0, D0 pada titik keseimbangan baru iaitu E2. Pada tingkat harga P2, jumlah permintaan beras adalah 0Q5. Pada tingkat harga P2, jumlah penawaran beras dalam negara adalah sebanyak 0Q3. Tambah Q4, Q5. Ditunjukkan dengan garis yang bertanda biru, manakala jumlah beras diimport adalah sebanyak Q3, Q4. Ditandakan dengan garis merah. Selepas pemberian subsidi, kuantiti beras yang diimport akan menurun, manakala kuantiti penawaran beras dalam negara akan meningkat. Kesan pelaksanaan subsidi ialah kos pengeluaran akan berkurang. Ini menyebabkan harga beras keluaran tempatan menurun. Akibatnya, permintaan terhadap keluaran tempatan meningkat. Justru itu, pengeluar tempatan cenderung untuk meningkatkan keluaran dan seterusnya menyebabkan penawaran keluaran tempatan meningkat. Secara relatif, harga keluaran tempatan lebih murah, maka permintaan barang diimport akan berkurang. Jumlah barang diimport akan berkurang. Peningkatan penawaran keluaran tempatan telah menyebabkan peningkatan guna tenaga dalam negara. Ia akan menambahkan peluang pekerjaan dan menyebabkan kadar pengangguran dalam negara akan menurun. Murid-murid, sebagai kesimpulan, marilah kita jenguk sejauh mana kita telah mencapai objektif pembelajaran pada hari ini. Dapatkan anda menyatakan sekurang-kurangnya 3 jenis sekatan perdagangan antarabangsa? Lihatlah paparan skrin dan semak adakah anda telah mencapai objektif pertama. Seterusnya, huraikan sekurang-kurangnya 3 jenis sekatan perdagangan antarabangsa. Jawapannya adalah seperti di paparan skrin ini. Ataupun sekatan perdagangan antarabangsa ini. Dan akhir sekali, menganalisis kesan subsidi ke atas pasaran barangan. Bagi objektif pembelajaran ketiga, bolehkah anda menentukan kuantiti penawaran barang tempatan dan kuantiti barang diimport? Syabas! Jika anda boleh menyatakan kuantiti penawaran barang tempatan ialah 0Q3 tambah Q4 Q5. Kuantiti penawaran barang import ialah Q3, Q4. Murid-murid, cuba senaraikan kesan pelaksanaan subsidi. Adakah murid-murid berjaya menyenaraikan sekurang-kurangnya 3 kesan seperti yang dipaparkan? Kesimpulannya adalah seperti berikut. Kebaikan sekatan terhadap ekonomi Malaysia ialah, pertama, ia mengurangkan penawaran barang import, maka meningkatkan daya saingan barang tempatan. Kedua, ia akan meningkatkan pendapatan negara melalui kutipan duty import. Ketiga,
Sekatan ini akan meningkatkan permintaan terhadap barang tempatan kerana harga barang import lebih mahal. Keempat, sekatan juga mengurangkan kadar pengangguran kerana perkembangan industri tempatan mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan. Kelima, sekatan juga memperbaiki imbangan pembayaran kerana import berkurang, ekspor bertambah, imbangan pembayaran adalah positif. Yang akhir sekali, kebaikan mengadakan sekatan ini melindungi industri muda dan tempatan supaya dapat bersaing dengan barangan import. Mari kita lihat sebaliknya pula. Keburukan sekatan terhadap ekonomi Malaysia ialah yang pertama, ia akan menyebabkan salah pengagihan sumber yang mengakibatkan pengagihan sumber tertumpu kepada industri yang diberikan perlindungan. Kedua, sekatan merugikan pengguna kerana pengguna membayar harga yang lebih tinggi untuk barang import. Ketiga, pengagihan pendapatan yang tidak adil akan berlaku di mana pendapatan ekspor sebuah negara terjejas, maka pendapatan buruh turut terjejas. Keempat, sekatan juga mengurangkan ekspor di mana tindak balas dari negara lain ialah mengeluarkan sendiri barang sebagai pengganti import. Kelima, sekatan mewujudkan monopoli yang akan mengakibatkan harga mungkin meningkat. Akhir sekali, sekatan juga menyebabkan ketidakcekapan industri tempatan lantas mengurangkan daya saingan. Baiklah, kita lihat pula mengenai pertukaran asing. Terdapat dua kadar perubahan pada pertukaran asing. Pertama ialah kadar pertukaran tetap yang ditentukan oleh kerajaan. Kadar ini tidak boleh berubah untuk tempoh masa tertentu. Kedua, ialah kadar pertukaran terapung. Ia ditentukan oleh permintaan dan penawaran terhadap pertukaran asing. Jika permintaan melebihi penawaran, kadar pertukaran asing akan naik. Manakala jika penawaran melebihi permintaan, kadar pertukaran asing akan turun. Pertukaran asing pula ialah mata wang negara lain yang dimiliki oleh sesebuah negara. Kepentingan pertukaran asing adalah seperti berikut. Yang pertama, ia membiayai import. Yang kedua, ia membuat pelaburan di luar negara. Yang ketiga, ia membayar balik pinjaman luar negara. Dan yang terakhir, ia mempertahankan nilai mata wang. Kesan perubahan kadar pertukaran asing ke atas ekspor dan import Malaysia. Kesan pertama yang akan berlaku ialah kadar pertukaran asing bagi ringgit Malaysia meningkat. Ini adalah di mana lebih banyak mata wang asing diperlukan untuk mendapatkan sejumlah ringgit Malaysia yang sama. Seterusnya, kesan ke atas ekspor. Di sini kadar pertukaran asing bagi ringgit Malaysia meningkat. Dalam situasi ini, harga ringgit Malaysia akan menjadi semakin mahal kepada luar negara. Dengan itu, ekspor negara kita ke luar negara akan jatuh apabila kadar pertukaran ringgit Malaysia meningkat. Kesan terakhir ialah pertukaran bagi RM meningkat. Kesan ke atas ekspor ialah harga ekspor meningkat, kuantiti ekspor berkurangan. Baiklah,
Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Syabas dan tahniah murid-murid. Saya berharap agar murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Saya doakan semoga semua murid menjadi murid yang cemerlang. Sekian, terima kasih.